Assalamualaikum semua, resepi makaroni dan cheese. Hari ini saya akan kongsikan resepi mudah cara saya di channel SNMK. Bahan-bahan ialah 1 paket besar makaroni, 2 tin sos spaghetti keju dan herba, 1 tin susu cair, 1 biji bawang kuning dipotong dadu, 1 paket sosej ayam dihiris bulat. Pertama sekali, panaskan air bercampur sedikit garam sehingga mendidih. Setelah air mendidih, masukkan 1 paket makaroni elbow. Gaul sebati selama beberapa saat. Masak selama 8 minit. Setelah makaroni siap dimasak, toskan, bilas dengan air sejuk dan diketepikan. Seterusnya, proses memasak. Panaskan sedikit minyak zaitun atau minyak masak dalam kuali. Masukkan bawang kuning sehingga naik bau. Kacau dengan minyak perlahan-lahan. Masak sehingga naik bau. Kemudian, masukkan sosej, kacau sebati, masak sehingga sosej sedikit garing ya. Seterusnya, masukkan sos keju dan herba ke dalam masakan. Kacau perlahan-lahan sehingga sebati. Kemudian, masukkan susu cair sebanyak 1 tin ataupun separuh tin. Kacau sebati dan tunggu sehingga sos mendidih. Kemudian, masukkan perisa meggi cukup rasa sebanyak 2 sudu teh. Gaul sebati. Dan akhir sekali, masukkan makaroni yang siap direbus tadi. Matikan api dapur gas dahulu dan gaul sebati. Pastikan kesemua sos dan makaroni bercampur dengan cantik. Baiklah, makaroni dan cheese dah siap. Sedapnya dimakan pada bila-bila masa. Lagi-lagi yang tekak Itali macam saya nih. Wow.
subscribe channel SNMK.